Hai, saya Jero Azro dan kali ini saya fokuskan lagi dalam siri video pendek kelas untuk anda yang pemula ataupun newbie dalam forex trading dan juga gold ataupun silver. Dan saya menunjukkan analisis technical analysis untuk siri kali ini dan inilah video ketiga daripada siri pertama bagaimana untuk anda memulakan dagangan mesti ada broker dan broker yang kita boleh support di RTT. Dan yang kedua ialah fokus kepada bagaimana untuk lihat secara langsung apa itu dikatakan sebagai trading plan secara langsung dan tidak langsung. Okey. So, sekarang ni kita akan pergi kepada yang seterusnya iaitu menajamkan ataupun fokuskan kepada yang dipanggil itu candlestick trend ataupun dipanggil sebagai kategori utama ialah candlestick dominant setup. Okey, baik. So yang pertama iaitu anda mesti memahami kita mesti ada iaitu trading plan. So dalam trading plan antara perkara yang anda kena faham iaitu apa itu dikatakan sebagai candlestick dominant setup. Okey. So, seperti yang saya maklum sebelum ini, ada beberapa perkara yang saya akan kongsikan secara reverse. Maksudnya lah saya akan bagi tahu ini dulu kepada saya patah balik. Biasanya saya ikut susunan. Ini kerana untuk bagi tahu anda gambaran secara makro ataupun helicopter view ataupun secara bird eye view. Tetapi pada sama juga, you akan faham dari segi tindakan satu-satu. Okay, so bila kita menyebut candlestick dominant setup, bermaksud iaitu apabila saya lihat contohnya di gold M5 ni, saya kena pasti apakah yang membawa trend ataupun saya buka di H4 apakah yang membawa trend. Okey, sebagai contoh, kalau saya fokuskan kepada H4 ni, maksudnya saya kena identify apakah candlestick yang menyatakan trend pada saya. Okey. Pertama, ini tidak memberi sebarang makna kerana saya tidak akan ada ciri-ciri ataupun fit tersebut. Yang kedua, ini pun tidak ada sebarang makna. Ini pun tidak ada sebarang makna. Yang ada makna ialah hanya semata-mata yang close di bawah luar ni. Kan contohnya dalam kes ni saya boleh kata ini CC. Ataupun secara khususnya ialah saya katakan ini adalah tempat yang paling sesuai kerana dia lengkap di bawah kedua moving average pink dan juga luar BB. Okay, baik. Jadi sekarang ni saya tunjukkan contoh pada anda ialah apa benda yang dikatakan sebagai candlestick correlation ataupun candlestick trend ataupun contoh penggunaan di dahulu. So maksudnya you akan mengalami satu benda macam gambaran mungkin you tak faham tau. So ini memang proses dia. Okay, baik. So jadi yang pertama iaitu kalau you lihat dari segi konteks, contohnya saya masukkan sebagai satu time frame weekly khususnya, iaitu satu perkara yang kena jelas contoh ataupun saya ambil pada monthly, saya ambil contoh. Okay, saya bagi ini, jangan risau pasal time frame sebagai ini sebagai contoh, akan datang you akan belajar. Kalau kita ambil dalam case ni, iaitu ini adalah yang dipanggil itu candlestick trend. Ini adalah dipanggil sebagai candlestick trend ataupun dalam case ni kalau dia luar bibit itu dipanggil candlestick continuation. Okay, baik. So, ini adalah candlestick continuation kerana dia adalah close di luar Bollinger Band dan juga di Bollinger Band tersebut ialah sedang membuka ataupun tilt ke atas. Okay, dalam kes ni, anda kena lihat dari satu perkara ini dikatakan sebagai trend. Ini yang dikatakan sebagai trend. Yang kedua, ini dikatakan sebagai entry zone. Okay, baik. Saya masukkan ini sebagai entry zone. Baik, ini adalah entry zone pertama. Okay, saya masukkan lagi. Saya masukkan dia kepada entry zone kedua. Dan seterusnya ketiga ialah luar BB sebenarnya. Okey, tapi dalam kes ni saya nak you belajar semua secara langsung. Entry zone ketiga. Entry zone maksudnya kita akan mencari trend untuk buy dalam kes ni. Ketiga di sini. Jadi kita masuk lagi iaitu seterusnya keempat. Okey, dan juga kelima. Dalam kes ni kelima. Saya masukkan lagi itu kelima. Okey, kita masuk di kelima. Jadi ini adalah tempat dia. Jadi dalam kes ni kena clear daripada awal-awal ni. Okey, dalam video yang akan datang, dia akan lebih komprehensif. Ini macam pengenalan. So, pokoknya anda tahu itu trend, itu entry zone. Akan datang kita akan tahu macam mana nak exit secara jelas dari segi itu dia dinamakan PVM. Kemudian bila dah habis semua tu, kita akan pergi kepada teliti apa benda candlestick balik dan sebagainya. Ini overall gambaran awal terus kena faham. Okey, jadi dalam kes ni, kalau saya ambil ni sebagai kita punya contoh. Jadi dalam kes ni, anda kena faham. Okey. Kenapa saya tidak ambil ini ialah kerana ini tidak ada sebarang makna dari segi kita punya candlestick. Kan? Yang ni sahaja, ini pun tidak, walaupun dia bear berada di atas, tetapi pada sebab dia tidak boleh kerana dia mesti close melepasi ke atas. So ini dipanggil SEZ1, SEZ2, dan inilah SEZ3, ini adalah SEZ4, dan seterusnya ialah dipanggil di bawah ni SEZ5. Bermaksud dalam satu time frame ada beberapa tempat kita boleh lakukan dagangan. Okay, macam mana aku dagangan kemudian? Tapi poin utama ialah you tahu. Okey, macam mana tengok trend? Kita tengok trend macam tu. Saya bagi contoh lagi. Kali ni ialah, tugas kali ni lah untuk identify di mana kedudukan trend. Okey, kita ambil contohnya USDJPY. Okey, dalam USDJPY ni, sepatutnya you boleh tengok, saya bagi contoh yang mungkin you boleh nampak jelas lah kan. Okey, kalau kita dalam kes ni, okay, kalau saya ambil ini sebagai
keutamaan kita. Alright. Saya akan lihat ini adalah candlestick plus di atas. So entry saya di mana? Ini entry pertama saya, entry kedua, entry ketiga. Okay, lihat black line di bawah. Maksudnya kita tak pakai dalam konsep ni. Maksudnya kita cari yang ke arah dia. Faham? Ha, itu yang pertama. Saya bagi contoh lagi satu. Okay, saya bagi contoh lagi satu. Iaitu saya bagi kepada dollar cap. Bagi contoh, sama juga dalam case ni. Yang saya akan ambil. Okay, tengok contoh ni. Okay, satu ialah sell. So, sini sell, sini sell, sini sell. Kerana ini candlestick yang terus di bawah. Alright? So, ini ringkas tapi penting. Please comment dan juga like saya punya video ni. Dan ajak kawan-kawan lain. Please comment apa you belajar dan apa you fahamkan. Dan dalam video akan datang dipanjang sikit. Kerana saya akan fokus pada PVM terus. Kemudian kita akan pecah satu. Jumpa lagi dalam sahabat.